Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid yang cikgu sayangi. Baiklah, untuk pertandingan ketuk-ketuk PKPP yang dianjurkan oleh KSSMPK Pembuatan Roti sempena cuti PKPP pada kali ini ialah menu sarapan pagi. Jadi murid-murid mestilah menyediakan menu sarapan pagi. Baik, sarapan pagi tu banyak. Ada macam-macam jenis yang kita boleh hidangkan untuk sarapan pagi. Seperti okey, apa benda yang kita perlu ada ialah telur rebus. Okey, telur rebus, mayonis, butter dan dada sulah. Okey, ini menu yang paling senang. Sandwich yang paling senang yang awak boleh buat tanpa bantuan ibu bapa. Okey, yang pertama sekali kita kena lenik telur. Okey, telur ni kita telah rebus. Baik, kita telah rebus telur ni . Pastikan kita lenik betul-betul. Apa telur ni? Okey, macam mana kita lenik? Dengan menggunakan garpu. Okey, garpu. Kita tekan je telur ni. Okey. Lepas tu okay. Dia dah hancur, tengok . Dia dah hancur. Kita tekan lagi. Hancur. Dia dah hancur ya. Tengok. Okey, tengok dia dah hancur, telur dah hancur. Apabila telur sudah hancur, awak boleh masukkan mayonis. Okey, masukkan mayonis. Masuk agak-agak ya. Masukkan mayonis. Lepas tu oh, masukkan lada sulah. Lada sulah. Kemudian awak gaul. Okey, kalau awak suka masin sikit, awak boleh bubur, awak boleh masuk garam. Okey, kalau rasa nak mayonis banyak, awak boleh tambah lagi mayonis. Okey, baik, dah settle. Kalau rasa nak lada sulah banyak, masukkan lada sulah lagi. Okey, gaul. Dah. Okey. Lepas tu, macam mana kita nak sapukan di roti. Okey. Ambil sekeping roti, sapukan butter. Sapu butter kat roti. Okey, sapu butter kat roti. Tak semestinya awak buat sandwich tau. Ikut kreativiti awak. Awak nak buat apa? Awak nak buat murtabak Maggi pun boleh. Nak buat sandwich sardin pun boleh. Nak buat nasi goreng pun boleh. Okey. Okey, kita sapukan lagi satu roti ya. Tak payah tebal-tebal, sikit-sikit je. Okey, kita sapu. Okey. Kemudian letak telur. Letak telur. Ambillah satu lagi roti. Satukan. Okey, boleh makan ataupun kalau kita nak potong, boleh potong. Potong. Dan hidangkan mengikut kreativiti kita. Letak susun sayur. Susun sayur ataupun salad dan sebagainya untuk kita hidangkan. Okey, dah siap roti.
Okey, itu saja. Terima kasih.